Assalamualaikum, kembali bersama saya Ilham. Untuk video kali ini kita nak buat satu special announcement lah eh. Sebab kita dah achieve kita punya milestone ke berapa ni sebenarnya? Milestone yang ke way. Dah tak tahu ke berapa. But kita punya main goal untuk reach sebelum award. Yes. Sebelum Telegram Award memang kita orang target untuk dapatkan 10,000. 10,000. Terima kasih untuk semua. Ya, yes, terima kasih. Aku boleh nak rewrite kalau boleh. Okay. So, terima kasih kepada 10,000 subscriber. Yes. 10,672 to be exact. Okay, pada masa ini pada 14 Mac pukul 7 malam. Yes. Right. Dan juga kita orang nak ucap terima kasih kepada channel-channel yang bersetuju untuk jadi broadcast partner. Yes, betul. Untuk Telegram Award nanti. Selain daripada channel Telegram, Telegram Award 2020 juga akan disiarkan secara serentak oleh 18 channel. Yes, 18 channel di Malaysia dan Indonesia. Malaysia kita ada lebih kurang, aku rasa lebih kurang dalam 13 channel. Indonesia kita dapat 5 channel. Okay, so channel-channel tersebut adalah Bro Jeb Share. Thank you Bro Jeb Share. Akil Abdul Rahman, Putra Kamarul, Akmal Hamzah, Kaki Movie, Faindra Jabbar, Syazwan Ezzat, Balenci Azril, Ayum Mavela, Mat Don. Mat Don. Yes, Mat Don. Aku akan pastikan orang Kedah tahu channel kau apa ni. Okay. Dan juga recommend film. Recommend film. This is local lah, Malaysia. Yes, Malaysia. Thank you lah sebab support. Okay. Untuk Indonesia, okay, untuk jiran kita di Indonesia yang bersetuju untuk jadi broadcast partner pada waktu yang sama juga, pukul 8 malam waktu Indonesia Barat. Yes. Okay. Iaitu Cinecrip. Okay, channel review filem yang paling besar dekat Indonesia. Okay, kita ada Indo React TV, Mid Anton, Indo React Duo, Sumatran Bigfoot dan juga Kawan Review. Okay. Mungkin korang ada tengok kenapa macam ada few channel yang tak cover movie. Macam Bro Jeb Share, dia tak cover movie. Okay, and then macam Akil, Datuk apa tadi? Abdul Rahman, okay, dia tak cover movie. Kenapa diorang decided untuk join? Okay, yeah. Itulah yang dinamakan community, yes. YouTubers. The one thing yang kita set up Telegram ni untuk that community. Yes. Okay, doesn't mean kau tak buat review filem, kau tak boleh join community. No, it's a YouTubers community and support masing-masing lah, itu je. Yes. Tak semestinya korang cover movie, kau kena kawan dengan orang yang buat movie je. Yeah. Kan? Yeah. So macam kita orang open, pasal kita orang rasa macam okay, kita ada hobi, kita ada minat. Takkanlah minat kita cuma tengok movie aje. Yeah. Kan? Mungkin minat kita dengan benda lain. Sebab tu kita try collab dengan channel yang tak cover movie. Itu point dia sebenarnya. The main thing is kita orang semua ni is a content creator. Yes, content creator. Masing-masing support masing-masing. Maybe lepas ni ada sama ada channel yang nak buat benda apa. Yes. Ini dia orang punya idea ke, kita support, kita tak ada pilih bulu. Yes. Kan? Kita setuju ke tak setuju ke, itu up to them lah, dia nak buat apa kan, dia orang punya channel. Yes. Dan kita boleh support. Kan, kalau dia tak melanggar akidah ke apa kan. Betul? Okay. Dan sebab itulah juga aku pernah cakap sebelum ni, yang kalau korang ada content apa-apa yang korang boleh shoot sendiri, dan kita orang akan tolong publish dekat sini. Yeah. Kan, kalau korang ada channel sendiri, korang ada channel YouTube sendiri, content tak kisahlah content apa sekalipun, kan, content ikan laga ke, content makan kobis ke, buat video satu berkenaan dengan content korang, apa yang korang buat tu untuk channel korang, dan promote sekali channel korang, kita orang akan terus post. Okay. Kita orang tak gain apa-apa. Kita just nak besarkan this community. Yes. Kita orang nak share 10,000 subscriber ni. Kalau boleh, 10,000 subscriber daripada Telegram ni, subscribe dekat channel-channel korang. Kita orang nak share this 10,000. Bukan maksudnya 10,000 yang ada ni, kalau dia pergi dekat channel, subscribe channel kau, 10,000 subscriber kita akan hilang, akan tolak. Tak. Okay, sebab tu kita orang nak share. Ya, benda ni bukan stop kat sini lah. Even though kita dah reach God knows how berapa banyak pun, tak kisah kan, 50,000 ke 100,000 ke, no. We just want the community expand. Yes. And tak adalah aku dah 50,000 tiba-tiba
Aku dah god. Aku god. Tak nak support orang lain kan. Come on. Yes. Ingat kan, sekiranya satu ketika nanti kita orang terbesar kepala, korang ambil video ni, korang ingatkan aku. Betul. Okay, ingatkan kita orang cakap, bro, dulu kau cakap kau nak support kita orang. Sekarang, tapi kau sekarang dah besar kepala. Ingatkan, aku akan, insyaAllah aku akan ingat dan turun balik, down to earth balik. Kita tak tahu, kita tak tahu. Kita cuma boleh merancang je. Tapi buat masa ni, aku rasa tak ada masalah. Tak ada masalah. Tak even ada though masalah. Kita dah reach 100K pun, no. Kita tahu kita start macam mana. Yes. Tapi susahnya daripada 2014, 2014 bro. Okay. Kita faham lah orang lain nak start YouTube ni bukan senang kan. Yes. Community, help each other. Yes. I mean, that's benda yang kita belajar masa kita orang from the underground scene last time kan. Yes. Between band, even though kau main band genre lain, kau main genre lain, no, we are in the same group. Yes. Unity bro. Yeah. Walaupun kita orang tak support Manchester United, tapi kita orang tetap united. The same thing yang kita apply bila kita buat this type of YouTube kan. Sebab masa kita orang buat, tak ada this community. Yes. Okay. That's why kita try to create that scene. To create that scene. And siapa-siapa nak join, fine. Alright, tu yang nombor satu. Nombor satu baru? Nombor satu. Okay. Okay, ni yang nombor dua. Sekarang ni disebabkan coronavirus, COVID-19, dah menjadi satu epidemik. Pandemic. Sorry. Slip of a tongue, nak kata kan. Okay, dah jadi satu pandemic. So, semuanya sekarang postpone. Semua postpone. Betul. Semua postpone. Movie, event, whatever. Bola aku pun dah tak boleh tengok sekarang ni. Kan, semua sekarang nak postpone. Okay. Aku dengar berkemungkinan Anugerah Meletup Era pun akan postpone. FFM 31, 32. FFM yang akan datang ni lah, yang sepatutnya pada bulan April pun aku dengar akan postpone. But diorang tak keluarkan lagi official. Okay. Ni daripada sumber Telelik, aku kena ingat. So apa akan jadi dengan Telegram Award? Telegram Award. Okay. Kat sini lah kita nak announce something. Kat sini lah kita nak announce yang kita tak postpone. Yes. Even though kita punya award bukan buat dekat rumah or dekat studio or tempat yang tertutup, kita orang dua orang je, no, dia melibatkan banyak pihak. Yes. Kan, dekat luar kita shoot sama sini sampai pukul 1, 2, 3 pagi. Okay. Oi, itu pukul berapa? 4 pagi? Yes. 4 pagi, babe. 4 pagi, babe. Shooting sampai pukul 4 pagi. Tapi, yes, kita berpegang kepada plan asal. Yes. Misi harus diteruskan. Misi harus diteruskan. Okay. Ini misi Telegram Award 2020. Jali kan. Misi Telegram Award 2020. Kenapa kita orang tak postpone? This is the reason kita orang buat benda ni online. Online. Okay, streaming. So sekarang sekarang korang nampak how smart we are. Okay. Bukanlah, that's not the reason lah. Okay, that's not the reason saja je. Okay. Okay. Maknanya kalau streaming, kecuali kalau satu Malaysia tak ada internet, okay, then movie mungkin lah. Tapi kalau fundamental luar yang menyebabkan apa benda ke, outbreak apa-apa ke kan, so macam still lagi kita orang still boleh lagi, still on track lah, still on the right track. Oh, dan lagi satu, diingatkan ucapan hari raya. Yes, ucapan hari raya. Ucapan hari raya, okay. Korang creativity, ikut kreativiti korang nak buat ucapan hari raya, bukan kepada kita orang, tapi ucapan hari raya kepada sesiapa, kepada sesiapa saja. Siapa kan yang korang nak dedicate hari raya punya wish tu kan. Okay, so kalau dah buat, email. Okay, email. Okay, email dekat telegram@gmail.com. Pandai-pandai lah guna email tu, okay. Jangan mesti nak WhatsApp aja. Semua nak forward kat WhatsApp. Dia, bila kau tekan button 3 tu kan, yang ada share tu, ada option email. Yes, scroll. Scroll. Cari. Email. Senang lah sikit email lah. Yes. Proper sikit. Bagi tahulah nama kau siapa. Kan. Jadi kita orang tahulah siapa kan. Jadi kalau awek ke apa ke, boleh kita orang boleh lah kenal. Okay, itu je. Okay, itu sahaja. Okay, recap balik. Okay, recap balik. Terima kasih pada subscriber. Yes. Kan, kita orang achieve 10,000. Yes. Sebelum Telegram Award ni. Yes, berjaya. Berjaya. Nombor 2, Telegram Award tidak di postpone. Tidak. Till on track 28 bulan 3, 9 malam. Walaupun belum siap lagi, kita orang post juga. Mungkin part 1 kalau belum siap. Okay. Okay.
Okay. Worst come to worst lah. Worst come to worst lah. Janganlah harap kan, kan. Kita orang pun belum siap lagi sebenarnya. Siap. Still under production. Still under production. Okay. Tapi kata mesti di quarter. Yes. Dan yang last sekali untuk video hari raya lah. Sekarang ni dah bulan 3 dah hujung. Tinggal lagi sebulan sebelum kita berpuasa. Yes. Dan puasa kita tak shoot ni video. Cepat-cepatlah hantar. Yes, cepat-cepat hantar. Semua yang hantar kita akan post. Yes. Okay, tapi janganlah lepas raya pun korang nak hantar, memang dah tak payahlah. So, aku tak faham orang cakap awalnya nak buat. Pakai je lah baju raya tahun lepas. Pakai je lah baju t-shirt pun tak apa. Tak kisah pun. Tak kisah pun. Jangan nak ucap selamat hari. Takkan kau nak cakap selamat hari raya depan kamera. Kau kena tunggu hari raya pun. That's my innocent. Bro, itu gunanya streaming platform. Tak semua benda kena live. Facebook live, Instagram live, tak semua. Tak semua, okay. Tak boleh rekod. Okay. Okay, itu okay, je. Itu je. So, kita orang akan post. Tengoklah sama ada. Kalau korang nak sangatlah hari raya baru boleh, korang tulis side note. Okay, video ini tolong post pada hari raya pertama sahaja. Jangan sebelum tu. Korang tulis note kat situ. Kalau tak, kita orang tak faham. Yeah? Kalau tak, bulan puasa je kita orang hantar. Okay. Alright. Okay, lagi satu pada channel-channel mana yang perlu di shout out. Okay. Comment dekat bawah ni, bagi nama channel korang. Okay. Kali ni kita open. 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 Tak payah nak berapa subscriber. Walaupun channel kosong subscriber, tapi kena ada content. Kena ada video. Kena video lah kan. Kena ada video. Tulis, bagi tahu, kita akan shout untuk sesi seterusnya. Betul. Kita orang tak memilih. Tak memilih bulu. Okay. Tak kisahlah. Kalau channel kau dah 70,000, 80,000, 90,000, 7 juta subscriber sekalipun, tulis je. Kita open. Tak ada hal. Alif Syukri pun kalau nak, dia dah punya follower dah berjuta-juta. Kalau nak juga, kita akan shout. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Diva AA pun kalau ada, cakap. Bagi. Tapi sendiri punya lah. Janganlah korang. Janganlah korang suka-suka nak shout siapa punya kan. Sendiri punya lah. Barulah datangnya inisiatif. Betul. Itu yang kita nak. Inisiatif sendiri. Right. Sekian saja daripada kami. Jangan lupa kempen kita. Anti filem sampah. No one is safe, literally. Okay. Dan this is a movement. Harap korang faham apa movement kita. Dan nantikan untuk milestone kita seterusnya. Okay. Apa benda yang kita nak buat lepas 10,000 ni. Okay, kita dah main. Alright, kita go all out. Tengoklah. Tengoklah apa benda yang akan kita orang buat. Alright. Stand by, stay subscribe, Telelik special tengah beratur. Okay, siapa yang mengidam yang tak sempat nak tengok filem Balik Bayar, kita orang tengah nak buat subscribe, nak buat subtitle untuk pada pasal banyak daripada overseas semua ada DM apa semua. I cannot understand, you know. I cannot understand sepatah haram. Alright, okay, no problem, okay. Kita orang akan usahakan untuk masukkan subtitle, okay. Alright, so tunggu, stay subscribe, tekan tu loceng tu, tekan, kasi dia bergegar. Alright, okay, tu saja bagi kami. Sekian dan assalamualaikum. Thank you all.